Hai, Assalamualaikum. Kami dari Team Shaz. Kill. Laju lagi. Kami dari Team Shaz. Kill. Dah laju lah. Dah kira laju, okey. Unggak, unggak, unggak. Kita kena ada tagline baru ni. Nyamak! Okey, so hari ni kita main apa? Kita nak main Moving Out. Moving Out ke mana? Kita nak pindah rumah ke sayang? Oh, kita nak pindah rumah. Tapi kan kita baru duduk sini. Tak apa. Nak kena pindah. Kita pindah. Okey? Alright. Okay. Smooth move. Smooth move. So much better since the accident. Accident apa? Hello. Accident ke? New game. Slot. Slot 1. Okay. Okay, start game. Terus start je. Saya dah boleh. Ni belum. Saya tak boleh pun awak. Tekan. Dah. Everything? Haa, tu? Oh, yelah saya pakai PS ni. Salah terbalik. Ha, itu pakai yang tu. Saya nak roti. Itu apa cecomel ni? Toaster. Kita nak pilih apa ni? Itu kan katak kan ni. Apa tahu nama kau lizard ke? Gecko, gecko. Gecko lah. Ni apa anjing? Ni pot hat. Bonsai. Oh, kucing! I love cat. Kita nak ni? Kita pun nak kucing. Kita nak toaster. Kita pun nak toaster. Kita nak ni? Kita nak plant tu juga. Mana leh? Okay, kita roti. Kita boleh tukar colour ke? Alah, dah tertekan. Macam nak patah balik. Okay. Syed tukar colour, saya tukar colour. Hehehe, ada bergagak. Syed tukar colour. Saya punya atas ke atas. Ayo. I? Tak boleh pun kalau X dia dah ready. Ni badan dia pakai kerusi, roda, kaki lah. Ada dance. Okay dah, dah dapat dah. Waffle. Okay. Kita dah ready. Nak roti ke nak waffle? Kita ready. Nak waffle ke roti? Roti lah, Dap. Aksesori. Apa ni? Tak pernah main game ni. Saya pernah main ni kan? Pernah. Tapi saya main demo je kan? Demo saja. Wajahnya. Ni lah. I love yellow. But this time tak nak. Ambil warna apa? Kuning ni lah. Yes, I like. Apa hal? Dance. Wave. Ni saya dah tak kasi roda. Kita bukan pakai kaki ke tadi? Kain tukar. Jangan tukar. Tak ni lah. Sentaman dulu. Two body. Okay, let's play. Having trouble moving? So kita company moving lah kan? Kita pindahkan rumah orang kan? Ni apa hal ni? Ada cerita lah. Apa benda tu? Mankind has been moving and lifting objects since the dawn of time. Welcome new employees to the Smooth Moves family. This is your first step to becoming a certified furniture, arrangement and relocation. You're probably asking yourself, gee, I don't know anything about moving furniture. Well, you're in luck. This training module will provide all the necessary information you need to be a safe and productive member of the Smooth Moves family. Picking up objects is an essential moving technique. We've tried kicking them, but this way is much faster. Ini lompat. Sayang, punya roti terkeluar lah kepala sayang. Ambil balik. Kerang. Tu box. Did you know jumping was invented by the Vikings? Pecah. Ni. Okay. Teamwork makes the dream work. Try lifting heavy objects with your partner. Nice. Nice. Cik nak pukul sayang. Wait. You can also throw items. But don't worry. These boxes are trained for this. Terkeluar sayang punya roti. Go. Dah buat air pula. Kopi, mana kopi? Oi. Kita kena ambil ni lah box ni. Kena nak throw. Sekejap. Okay. Tu boleh aim. Balik. Buat kerja elok lah. Kau belakang. Keluar roti. Kita buka. Dah lah tu. Kerusi cepat. Okay, just throw it already. Throw. Sini ni.
tadi. Nice work. Betul-betul. Tak kena. Dia boleh swing tadi dia kata tapi tak sempat swing. Wait, kita ada enemy. Don't drop these sensitive doodads. Okay. Tangkap. Saya kena tangkap. Apa tu? Ibu betul-betul. Tak dapat pun saya nak ambil. Grab lah. Oh. All well right. Done. Yo. Padan tu ah. Ooh. Tampak. Oh. Slap him out of the way. He gets too close. Oh, go. Hey, save one for I ain't afraid of no ghost. Oops. Take that, mailbox. Take that, mailbox. Lah ni tu tadi. Don't slap too. Always focus on what needs to be moved next. Eh, buka. Kenapa tak buka? Highlight oh, dekat wire. Nice work. You're almost there. I believe in you. Okay, betul? Oh, yes. I'm done. You did it. Yo. You're much better than the Pomeranian we tried training last time. Pomeranian? Anjing, kan? Anjing. Congratulations, FAR teams. Your skills meet the minimum legal requirements to start moving. Let's go. Tadi tu tutorial, kan? Okay. Okay. Ini real lah. Ini real. Okay, jom. Jom, siapa drive ni? Saya drive. Weh, accident lah kereta tu. Apa hal tu? Tadi kita orang dah main kat sini jalan-jalan tapi tak rekod. So, welcome. Bumblebee. Langgar semua kereta lo. Pam-pam. Dah jom. Okay, jom lah. Okay, so 16 item kena dapat. 16? Kalau tu nampak ada masa dia 6 minit 30 saat untuk gangsa. Kalau yang the best is 3 minit 10 saat. So, mari! 1, 2, 3. Having trouble moving. What's the point moving? Ooh, gegar. Okay. Mari kita buka bawah. We start with the bedroom. Okay, I can't wait to get this one. Saya tak baca pun eh. Sebab dah tahu. Gegar. Angkat. Jangan pecahkan tu. Sebab Anak ada markah. Kalau tak pecahkan. Sayang, cepatlah. Ni, kita tengah ni. Kat meja. Aduh, Yan, tolong Yan. Dah lah, tak payahlah. Tempat. Oh. Susahnya. Kenapa? Kita kena pegang juga ke? I don't know. Tepi. Marga. Nak tolong. Miaw. Pun. Cepat baling sama-sama. Macam mana? Baling. Kau tu baling, meh. Tak ingat. Dah, tu lah dari tutorial. Selalu main dekat Nintendo je. Ya, baling. Setengah benda boleh baling. Setengah benda kena baling dua orang. Ni sebab berat kot. Okay. Cepat. Berat doh yang ni. Dia tarik pun slow. Hayak. Dua orang. Tak apa. Kita ambil collect yang satu tu. Yang kecil-kecil tu. Yang satu maknanya tu. Alamak, sangkut. Apa kita campak kat situ? Aduh. Tepi. Okay, aim. Okay. Masuk. Oh, terkeluar. Sayang, benda kita buat. Tak, kita yang punya terkeluar. Oh, kita okay. Sayang kau. Cepat. Okay. Haiya. Nak ambil kereta. Nice. Kira saya tak ada full tu Tak ada kereta lah mana-mana. Sikit tak boleh. Ni apa? Akhirnya aku dah pegang rupanya kepala aku yang toaster. Sayang, kena dua orang lah. Boleh, you can do it. Okay, jom. Jom. Baling je. Haiya. Apa kita buat? Saya nak balik. Kita kena hold. Okey, saya pegang tu lah. Tak nak, saya buat. Soalannya berat ni. Kita saya nak tarik seseorang ni. Boleh, you can do it. If you, jika kau fikirkan kau slow, boleh. Boy, kau hampir boleh melakukan. Tak boleh. Jika kau fikirkan ragu-ragu. Kena tak menentu. Engkau lah apa yang kau fikirkan. Sayang punya tu dah terbakar. Sayang. Mana lagi? Terkandung dalam kepikiran. Kupikir kau boleh. Sayang, lagi 5 barang. Kau boleh. Kau sibuk tadi.
ni katil. You are all the pizza ni. Keluar cu betul lah ada ni. Saya kena buka belah sana. Okey. Next. Nak pergi mana? Sini. Pintu pintu. Ha. Baba, baba, sana. Sayanglah jual ni. Lucu tu buat kerja. Letak dulu. Kita angkat yang ni dulu. Ha? Alah, silver. Silver. Aduh, okey dah. Cukup tu. Boleh dah. Kata juga. Sabar-sabar sih. Okey. Okey. Sana-sana sayang. Saya ke sini. Okey. Tolak. Tolak! Tangan kita sangkut. Sakit. Okey. Kesian burung gagak saya kat dalam tu. Dia pijon eh. Haa. Kat sini kan? Kat sini. Okey. Cuba capat tekan. Hold. Dia kena hold lah. Dia nak hold macam mana? Haa. Oh, satu. Dua. Tiga. Haa. Allah. Kat sana pula campak je. Okay. Sabar, sabar, sabar. Okey. Satu, dua, tiga. Ah, dah kan? Ada lagi ke? Ada lagi. Apa dia? Tu. Oh. Itu punya. Itu punya. Itu punya. Campak. Campak. Tengok terlalu dapat. Tarik, tarik. Tak boleh. Sekejap, kita tarik ni ke belakang. Ah, keyboard. Dapat gangsa. Gangsa? Keyboard berapa minit? I broke a chair. Tengok kan, seru ke? Tadi nampak macam gangsa. Aduh, aduh sakit. Oh. Kita dapat berapa minit? Oh, ada bonus objektif. Apa dia? Apa dia? Oh, extra. Break the window, don't break any windows, bring the flamingo. Tapi eh, kita ambil. Oh, lah. Mana flamingo tu? Benda ada lah. Kita ambil ke flamingo tu? Okay, adik. Tak apalah, kita try lagi. Jom lah, kita tempat lain. Main siapa pula? Rumah mana? Oh, pasal orang ni place. Okay, jom. Kita pula try. Okay. Dah lelut ya. Tepi, tepi. Tepi lah. Haa. Ih, geram tak kuning. Eh. Parking lelut. Okay. Tak boleh masuk dah. Parking lah. Dah. Dah? Tekan air. Kita mana ada air kat sini? Tekan air. Bagi sayang. Aduh, sakitnya. Ui, 18 banyak lah. Apa dia 18? Pembang berang. Okay, boleh tu. What's the point of heavy moving? Siap-siap. Ooh, banyak kita perlu ni. Satu, dua. Kita buat apa kat belakang? Penat, sayang tu. Okay, jom. Kita ambil barang yang single tu eh. Eh, tengoklah dulu barang apa dia suruh. Tekan tu. Ha. Nak pepperoni? Oh, sedap nak. Kau ada kura-kura lah. Mana? Kura-kura tu kacau kan dek? Tak tahu. Kita tak main yang ni. Sedap, apa benda aku buat ni? Tu ambil. Ambil yang single-single. Tak ujung-ujung. Senang sikit ni. Okay. Ada tingkap tak? Yes. Eh, banyak ni pizza. Oh, Pepitaria ni palace eh. Lupa pula. Apa aku buat? Alamak, terkeluar. Sayang, kura-kura ni kacau kita. Oh, iya ke? Dia tak kasih. Lari! Dia kejar kita eh. Ya. Tu lah, tunggu kita dah tak larat. Kenapa kita ke sana? Tak tahu. Maybe sebab berat kot. Dia tak boleh ni. Dia tak boleh. Dia kena bersama. Alamak, terkeluar. Okay. Lagi apa? Tak tahu. Kita nak ambil ni yang buat balik. Eh, tepi. Oh, susah juga kan. Ya, berat. Masuk. Kura-kura ni kacau. Eh, tu boleh bawa ke? Tak tahu. Kita letak je. Tu bukanlah. Haa, tahu. Oh, katil berat tak boleh. Dua orang eh? Lompat! Oh, berat. Ih, tak best lah main game ni. Main game lain lah. Sayang tak ada kontrol. Ha. Tu boleh. Game ni senang je. Berat lah nak agak-agak kura-kura ni masuk. Kutip kura-kura ni geram tak boleh. Haa, tu. Geram aku kura-kura ni masuk dalam ni. Aduh, hidu. Aduh, duduk kau ni dia kan. Ini luar. Senang sikit, tak ada kacau. Oh, nak ambil ni. Alah, banyaknya barang dia. Ada ni. Kacau lah benda ni. Kau dekat dalam tu. Campak sayang. Eh, kita pergi mana? Tak tahu. Saya tengok apa. Tak, tak. Dia kenapa dia ni?
sendiri. Ha? Ya? Yeah. Kan kita kontrol lagi sana tadi? Okay, jom. Oh, tak boleh. Tengah, tengah benda boleh baling seorang. Tengah, eh, mana guru-guru dia? Guru-guru dah keluar. Di mana tadi? Cari dia, tip dia balik. Masam tu guru-guru. Ah, ni! Nampak kau lah. Kutip dulu, kau yang terakhir. Dia kejar kita yang. Oh, beratlah aku di sejuk ni. Dua orang nampak tu. Uh-huh. Kali dua orang tu. Tak sangkut. Aduh, tengoklah kura-kura yang nak kacau kat belakang. Tapi lah kura-kura. Aku dah lah dah lambat. Ah. Cepat dia masuk dalam tu. Dalam. Masukkan dia. Ya Allah, tengok tu roti kita. Roti kita terbakar sebab panas sangat. Sayang, tolong. Okay, jom. Okay, ringan sikit. Alright. Okay. Tolak, tolak, tolak. Harap kuda-kuda tu tak keluar lagi lah. Tak boleh saya, tak boleh tolak. Kuda-kuda tu kacau kan? Tak apa, jagi lah. Terbakar lagi. Okay. Ah, ni siapa nak keluar ni? Okay. Aduh. Ni pula, banyak pula pokok rumah dia. Dia sini, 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 sini lah. Mana kuda-kuda tu, padam tu. Aduh. Okay, sini. Macam mana nak angkat sofa dengan tu? Katil. Oh lah. Katil dulu ke sofa dulu? Ah, try ni. Jom. Sofa dulu? Haa, sofa. Okey. Haa, cepat. Yang keluar dah. Okey. Saya jangan ke sini. Dah dah, kita ke situ dah. Macam mana ni? Cuba try balik jom. Okey, duduk sini. Sekejap. Tak boleh balik ah? Saya salah tempat. Dia kena. Oh, kita pandang. Okay, sini. Hai. Oh, sekali. Okay. Sabar. Dia kena hold. Hold dah. Hold. Tak, sayang. Dah. Saya salah. Kita salah. Saya salah. Kita betul. Okay, hold. Dah. Hold nak baling tu. Yelah, kau nak baling tu. Tak, sabar. Bagi dia momentum tu. Okay. Satu. Wow. Dua. Tiga. Ha. Ay, tak ada kerja sama apa ni? Eh, susah lah. Takkan ni lah. Saya tak apa kita. Sama. Sana, mana, sana. Yelah sayang nak keluar situ kenapa? Sini. Aduh, pening lah aku game ni. Tak ada coordination. Okay, cepat. Kita tarik yang di sini. Baling. Okay, dah. Macam nak baling. Okay, cepat. Try. Lag. Oh, sayang. Sabar, dia. Okay. Okay, faham tak? Dia ada momentum dia. Okay. Nampak tak? Dah terus baling. Sabar. Okay, satu. Saya kena kat sini. Itu pula. Satu. Okay, satu, dua, tiga. Kucing berlari. Nampak tak? Yeah! Kura-kura masuk? Ada bawah tu. Padan muka terkini dan. Suruh padan muka. That turtle bit me. I like him tu. Okay dah. Mana lah game ni letih. Kerjasama tak ada macam mana? Game ni letih. Apa objektif dia? Goal! Deliver the turtle. Don't break the bus. Boleh collect. Don't break the bus. Susah tau. Alright. Oh, pecah-pecah kan? Okay, next. Lagi rumah siapa? Okay, next mana? Siapa? There's a who? Oh, karakter baru. Oh. Kaya ke? Tak tahu. Uyo. The who? Kaya yo. Gila. Mada cantik. Tepi. Tak ada kereta pun. Kan langgar lah sikit kereta. Oh, besar je rumah dia. Eh, berapa barang ni? 16? Tak baca. Tekan je laju sangat. Client do not break their things. Kisah pula aku. Be careful. Be careful. Just kidding, they pay for moving insurance. Smash all you want. Yeah, okay. Kuanta, baru nak tapak. Dia lari. Mesti ni. Ish. Tak ada apa pula. Aduh.
Salah nak main bola. Eh, hey, ambil barang putih. Tak nak kita ambil bola. Banyak. Mana tahu Allah bola terkeluar. Mana tahu kot dapat. Oh, bukan cactus. I like cactus. Mana cactus nak ambil cactus? Tak boleh eh? Tak boleh lah. Alah, ni kena dua orang. Ambil lah yang tak dua orang. Berat lah nak lah. Aquarium. Nak pecah aku aquarium ni tak boleh. Siapa buat apa? Kita apa tu? Ini ni, kita tersampak lagi jauh. Ni angkat ni dulu pun nak? Boleh gerak tapi jap. Saya tahu aku pergi mana. Oh! Kat sini. Tu yang kat tempat kereta dia. Semua nampak macam sama. Sini, sini. Iya, geram lah. Gila, sana. Gaya lagi sana. Sana. Sayang. Cepatlah. Okey, campak. Saya kena pergi belah sana. Okey. Okey. Kita lari. Okey. Nice. Tak apa, ni boleh tarik je. Tarik. Roti kita dah panas dulu. Eh, ni. Piano. Ha? Piano. Cepat. Okay. Alah, kita campak lah. Okay dah. Lagi. Kenapa kau kaktus? Banyaknya 16 barang lah sayang. Kerusi tu pun besar. Nak ni? Nak kerusi? Kita ambil susah-susah dulu. TV tu sayang lah. Oh, alamak. Kenapa? Pecah TV tu. Ayuh, sayang. Kenapa? Tak berhati-hati. Aku mana? Mana aku? Sini. Sentut! Tak, bukan kita lah. Sentut! Kenapa tak boleh masuk, sayang? Kenapa? Sini. Sentut lah. Ah. Weh, TV tu rosak. Weh, tu alah, tu TV lama. Aduh, kacau lah meja tu. Ah. Okay. Tak ke sini. Yes. Apa lagi besar-besar? Wah, ya, besar-besar tu. TV ni boleh lah. Ni meja. Dua orang. Mana yang boleh seorang? Tak boleh. Walai layan TV tu. Ambil bola ni lah. Kereta ni tak boleh ambil ke? Oh. Cuba lah. Oh, batu campak dalam. Nak try? Ah, mana aku pergi? Ini tak satu. Mana ni? Oh, terus sini. Tepi. Tak masuk. Tepi. Okey. Sayang, kita nak try hook. Try. Eh, ni orang ada minit tau. Oh. Try sekali. Ah, susah nak ambil tu. Berat ini. Aduh. Dia tak ni ya. Aduh, beratnya. Cuba pun. Bahan. Asal tak bagi tu. Saya kentut kan? Bukanlah. Ya, saya kentut. Nak try lagi. Okey. Susah ya. Tapi kita. Ah, tengok bola kita dah jatuh. Bola. Tak fikir masa dah ke ni. Kita pun nak juga. Ah. Dia tak duduk diam-diamlah si roti ni. Kenapa? Roti tu tak nak duduk diam-diam. Susah nak kontrol dia ni. Okey. That's right. Okey. Saya masuk. Okey. Tampak lagi. Tepi. Aduh. Dia ni kan? Aku geram betul lah. Tengok macam masuk pula garaj. Banyak benda. Banyak lagi. Penat lah. Kumas. Seram. Ambil. Wah, tu keluar toaster. Sayang, kita bukan kuala sayang. Toaster ni, ini apa? Ni lah toaster. Ni kita pegang kepala kita sendiri.
Ya. Sini, sini, sini. Awak pergi mana? Awak pergi mana ni? Sini. Aduh, ada pokok lah pula kat sini. Penatnya kerja ni. Itulah. Patutlah kita kena cas mahal juga kan dekat orang nak bawa pindah rumah ni. Susah kot. Oh, ada kotak lah kat luar. Ini kotak kat luar. Uyo, ada ayam! Mana? Tu! Jom, jom. Meja, meja sana. Kita nak kutip ayam. Kita nampak ayam ni. Haa, ni lah. Aha! Yes! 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 Susahlah rumah kaya ni. Besar sangat. Banyak pula liku-liku kehidupan dia. Tok situ dia diam. Cuma ayah tolong kita dengan ni. Okey, jom. Mana? Eh. Tiap air ni. Tak tahu. Boleh perlu dah. Okey, okey, okey. Okey. Lompat, lompat. Okey. Satu lagi. Cepat sayang, satu lagi. Okey, okey. Ni tak nak ambil yang terowong ni. Tak nak. Sini ada kat sini lah. Awak pusing jauh kan? Ya, masa kita kat sini lah. Sabar, sabar, sabar. Sabar pada meja ni. Kenapa saya nak makan kat tempat kita? Saja. Okey, okey, kita sini dah. Okey. Saya tak pegang pun. Okey. Mana baris tu? Undur. Awak undur. Saya undur, tak boleh sangkut. Sangkut. Okey, saya undur. Awak janganlah. Bagi saya undur. Ish. Awak dah undur. Pasal sana. Undur. Belakang. Lompat. Weh, lompat dengan pegang barang. Kita undur lah sayang. Sayang ke depan patutnya. Ke depan. Ke kita lah. Ha. Penat lah. Penat lagi ni. Baru tiga rumah. Nak sambung dah stop. Hello, kejap tengok lagi apa benda lepas ni. Okay lah ni last lah, kita main. Last kan? Shoot some hoops. Pet stay outside. Pet. No, siapa pula. Tak nak pula dia ambil. Semalam suruh ambil. Buat penat buat balik ayam. Semaknya ayam. Boleh makan. Kenapa tu? Kenapa? You're being quite the protege. We had someone special ask for you. Oh. Pool side. Oh, ada pool. Jom. Tu. Ada gift. Kita drive. Tepi. Ganas ni bawa kita. Yes. Woo. Tak comel. Tak nak. Buruk. Tepi. Okeylah. Ni kita nak main last rumah. Lepas tu kita sambung episode. Tunggu kalau korang nak. Kalau korang nak lagi game ni, kita orang boleh main lagi. So kita akan jumpa next week untuk main game ni lagi. Okay. Penat. Ni bekerja ke main game ni? Ada pool. Macam mana ni ada pool kat tengah tu? Kalau loncat apa jadi? Mati ke? Mat? Loh, tengah mandi pool. Okey, maksudnya kita kena campak kat sayang. Macam. Nampak anak kita tangkap. Ni, yang ini tadi saya kena tangkap tau ni. Semua ni. Ya, tak apa. Boleh. Sekarang ke? Balik je. Aim kat kita. Okey, nice. Wow. Come on, baby. We can do it. Ada okay. Yang dalam. Tapi kita setelkan ni lho. Yes. Kuang lah ada jalan dalam lah. 21 banyak barang ni. Okay. So okay, kita gerit. Hop. Come on baby, come to me. Tak dapat. Kenapa tangan dia buat? Dia besar ni. Nampak pula. Panjang ni. Besar tu. Ya baby, takut kolam masuk air. Tak, kita tak boleh masuk. Dia kena lompat. Okay dah. Dah dapat nak balik ke? Kalau tak ada nak masuk. Ada kot ni kat sini. Ni yang nak baling ni. Tak. Kuat pula nak baling katil tu. Okay, get ready. Okay, nice. Mari sayang. Sini. Let me catch it very nice. Bukan ni. Tak boleh baling. Bau tertampar. Okay. Allah!
Macam mana boleh ada accident lah? Kenapa berani ada accident? Ya, ada accident lah kereta ke sebab tadi kita langgar? Tak tahu. Mana lagi barang? Sayang! Tercampak lah ni. Oh, sekejap, sandwich tu sekejap. Sedih lah. Kalau itu boleh saya bercampak je dulu. Nanti kita kutip. Okey. Yang tadi tu sebab dia merah eh. Faham? Oh, ambil campak ke semuanya je. Hmm, nanti kita semua kutip. Oh. Ada dekat katil. Eh, nipu sekali lah. Ke tak? Oh, boleh lah. Tapi tak boleh campak. Apa yang pecah? Kena campak. Oh, dia kena campak sekali. Sayang. Habis tu barang tu tak boleh buat apa lah. Wadah dia balik. Dia tu kan. Oh, yang tak boleh lepas lah. Boleh-boleh tadi. Jom try ni lah, baling ni. Buat apa nak baling tu? Oh tu? Dia kena ke kiri ke kanan je. Ya, cepat. Try. Try tak? Belah sini. Tak boleh lah yang ni. Aduh. Okay, okay. Allah, tertampau lah. Okay. Hold. Ya. Wow. Lepas. Okay. Nice. Apa lagi satu? Eh, berliku-liku lah rumah dia ni. Aku susah lah rumah-rumah kaya ni. Pening? Haa. Jadi bersederhana je lah lain kali. Susah. Uy, sayang. Cabut pintu kita buat. Bagus lah. Semak lah pintu. Ni kenapa lah kereta ni terbakar-bakar. Boleh, mana lagi? Kerusi tu. Oh, sofa ni pun ayang. Jom, campak. Ya. Okay. Sini sikit, kat bawah. Okay. Sudah kosong, okay. Oh, nice. Ini, ini, ini. Ini, ini. Oh. Sini kat sana. Okay. Bawah sikit. Okay. Okay. Alamak. Okay. Okay. Nice. Oh, ni boleh ke campak eh? Tak boleh kot. Okay. Eh, cepat tolak. Nak try tak? Try tapi dekat belah kiri. Okay. Okay. Oh. Oh. Huh. Ui, boleh. Bapak kuat eh. Gila, dah tak ada kan? Satu lagi, sofa. Mana sofa? Lagi. Dapur tak ada? Tak ada lah. Dia dah kutip. Okay. Kiri, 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 kiri. Okay. Ha! Yes. Nice, jom. Okay, jom. Huhu. Wah, nampak tak kerja sama. Sekejap je kita main. Apa hal? Nah, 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 kita campak. Kutip campak. Kita punya. Eh, dia belok pula. Dia main bola ke? Mana apa yang kita ambil ni? Oh, berat. Yang ni, ni yang. Ke sana. Lihat ada benda bawah tu kacau. Oh, sofa tu kacau. Okey, saya yang ke belakang. Tak boleh sangkut. Lepas, lepas, lepas. Ni dia ambil ni. Okey. Sofa ni. Okey. Cepat. Hayat. Okey, this one. Mana dah? Mana muka aku? Oi. Okay. Tu. Tu. Haya. Oh yes. Sayang buat apa tu? Tak tahu. Kita curi barang baku ke dia? Alo, sayang. Eh, ketinggal. Sayang, kita nak apa? Sayang. I'm so sorry. Saya tiga kaki. Oh tak, dia ada. Ada kereta. Oh, okey lah kita main. Okey lah. Ha? Ha? Jom, jom. Don't hold a box for more than 3 seconds. Just keep everything dry. Nak main lagi satu ke? Boleh ke? Are you sure? Tadi kata last, nanti tak apa. Kita tengok. Tengok. Okay, ni last. Okay.
Ramon! Apa nama dia Ramon ni? Jerry. Alah, huh? Apartment tu rumah dia. Jerry apartment? Ni kawan Fafa punya ke? Haa, kawan Fafa. Tu boleh kulit langgar? Alah, tak ada masuk pun. Jom masuk dalam air. Masuk dalam ni. Bunyi dia comel. Tu rumah-rumah. Ada apa dah? Duit. Eh, ni apa? Oh, tak ada duit eh? Okay. Main Jerry. So, okay, ni kali ni betul last. Ni last eh? Sebab dah dapat, kita dah power eh? Hmm. 15 item. Lepas ni nak main Super Bunny Man! Ah, kita main Super Bunny Man! Tunggu! Kita orang post video yang next. Ni tak habis lagi sibuk. Banyak pula sembang dia. Jom! Ambil flamingo tu. Oh, tingkat atas tu? Saya so, tengok atas lah, dua tengkal lah. Oh, boleh campak daripada atas yang. Yes. Kita nak ambil ni. Okay. Alamak. Sayang, ni tak boleh nak pecah ni. So? Saya, tu. Tangkap. Oh, kita tangkap. Sayang, hold je benda tu. Tuk, dekat X tu. Okay. Dekat area X tu. Okay. Keluarkan tangan, sayang. Nice! Lagi. Lagi apa yang boleh campak? Saya di sini. Tak, ini tak apa. Ini boleh tu. Tak nak campak? Oh, yang atas tu. Oh, sekejap. Ada lagi. Sekejap. Tapi ni tak payah pun tak apa. Oh, yes. Okay. Ni fragile. Oh, yes. Ni tak fragile tak apa. Tangan saya sudah bersedia. Banyak pula barang fragile ni. Jap. Sabar. Dapat. Allah. Alamak sayang. Kita dah tertekan. Cepat nak cancel. Tak ada. Cepat juga kat kita. Jap sabar. Okay. Alright. Ada satu lagi barang fragile. Eh, banyak lagi sayang barang fragile. Itulah banyak. Tak perasan. Oh yes. Lagi. Give me baby. Give me. Oh, tak tengok tu. Nampak? Tak tengok pun boleh dapat. Sini. Yes baby. Okay dah. Dah tak ada dah. Susah yang pergi atas. Alah malas lah. Tadi je berbual duduk situ. Naik atas sebab akan campak barang ke bawah. Tak ada. Nak pecahkan ni cermin ni tak boleh. Oh, saya tampak kita. Cepat, angkat sofa ATV ni. Pecahkan A ni. Cepat, campak. Sini awak. Di mana tangan tu? Sini. Okay. Ha! Lagi? Kesian ni sofa. Kesian TV orang tu yang. Alah, TV lama. Okay. Ha! Lagi semua dalam bilik tu. Lapa lah. Oh, ada TX saya tak perasan. Tak lapar pun, tapi dah coklat. Haiya! Sini! Haiya! Tak boleh lah. So ada benda tu ke? Okay. Try. Boleh. Oh, nampak dia terlanggar. Boleh. Ya, tapi tadi dia terlanggar, dapat sangat. Simbang. Lagi? Ni. Oh, sorry. Dekat sini. Okay. Tertampar. Okay. Boleh terus masuk? Katil. Tarik. Okay, nice. Di mana awak? Sini. Okay. Betul. Oh, wow, dia terlanggar kat ujung. Tiga. Lagi ada lagi tak? Tak ada dah. Semua kat bawah kan? Saya lompat dia? Haa. Oh. Gila. Lompat kat. Haiya! Cepat. Nice. Ni. Nice. Ini. Nice. Mari mama baby. Sabar. Mari mama baby. Sana. Okay. Woohoo. First time silver. Oh, first time silver. Yo.
Don't break. Oh, kita tak pecahkan barang. Tak apa pula TV tadi pecah. Ya Allah. Tak faham. Ada ni, dia betul ke tak ni? Okeylah. Rasa cukup lah kot kita main ni. Okay, so nanti next episode ni kita akan gerak ke rumah. Rumah mana yang? Tak tahu. Kita main je lah nanti. Ah, rumah tu. Kasa di Cliff. Langgar. So, kita akan pergi sini lah. Di sini. Ada kolam lah kat belakang dia. Bukan. Oh. Ui, selama je dia naik atas sayang tadi. Ya, serius tak? Kurang betul lah. Ambil kau. Langgar-langgar aku pula. Okay, so kita akan main di sini ya. Tunggu pada minggu hadapan. Di hari yang sama. Di waktu yang sama. Okay? Okay. So, thanks for watching. Kita jumpa di minggu hadapan. Bye-bye. Bye-bye.